Secara jelas saya sebutkan pemimpin-pemimpin PAS Parti Islam se-Malaysia PAS hari ini mereka sanggup gadai kalimah Allah semata-mata untuk menyedapkan hati pemimpin-pemimpin sekutu-sekutu parti rakan mereka di kalangan DAP dan PKR. Bagaimana mungkin setelah fatwa jawatan fatwa kebangsaan, begitu juga enactment agama Islam di peringkat negeri-negeri sudah menyatakan tidak boleh dalam keadaan di Malaysia pada hari ini secara urus kebiasaannya. Tidak boleh kalimah Allah ini diberikan, digunakan oleh orang bukan Islam di dalam kitab-kitab suci mereka dan amalan-amalan ibadat mereka. Saya melihat secara konsisten PAS sejak daripada tahun 2010 membenarkan, kemudian dipertegaskan pada 8 Januari 2013 awal tahun ini, walaupun mereka tahu Majlis Syura Ulama PAS mereka mahu bersidang 5 hari selepas itu untuk melihat, mengkaji, untuk memberikan, membuat satu ketetapan yang baru kepada kedudukan kalimah Allah ini, mereka tetap menyatakan pendirian bersama tanpa menunggu keputusan Majlis Syura Ulama, hanya beza 5 hari. Kenyataan bersama PAS bersama-sama dengan rakan-rakan sekutu dalam Pakatan Rakyat, PKR dan DAP pada 8 hari bulan Januari tidak ditarik semula, menyebabkan saya lihat di situ ada dua keadaan. PAS, orang PAS duduk dalam kelompok orang PAS, mereka mengatakan tak boleh. Tetapi PAS bersama orang-orang Pakatan Rakyat, DAP dan PKR, mereka kata boleh. Adakah Majlis Syura Ulama tidak menyedari keadaan seperti ini? Saya kata ini mengelirukan orang PAS dan lebih mengelirukan orang-orang yang bukan daripada parti PAS.